hari yang kelima ni kita buat azam baru pula. Kita beramal dengan ilmu. Lepas pada ini ada tazkirah, ada majlis ilmu, jangan bangun. Ada seorang start majlis ilmu tu dia buat perumpamaan. Tuan-tuan, orang Islam dalam majlis ilmu, orang beriman dalam majlis ilmu, umpama ikan di dalam air. Seronok berlari-lari dalam air, dia tak nak keluar daripada air. Tapi orang munafik dalam majlis ilmu gelisah macam burung dalam sangkar. Sekejap duduk ke kanan, sekejap duduk ke kiri, sekejap bangun nak keluar. Ustaz ni mula-mula mukadimah ceramah dia baca itu, sampai kesudah tak ada orang bangun. Yang nak kencing pun tahan. Aku kalau bangun munafik ni. Tapi saya taklah buat begitu, tuan-tuan. Mudah-mudahan lepas ni kita rajin cari ilmu supaya kita boleh beramal dengan ilmu, insya-Allah. Jadi sekarang dulu disambung balik semayang, mudah-mudahan segar, fresh balik kita semayang. Kita mohon ada berapa rakaat ni? 20. 16. Lagi 16 rakaat. Oh, dia lain pula format dia. 4 lepas tu lagi 16. Jadi maknanya lepas 8 kan saya nak cabut-cabut lah. Tapi dah dengar kuliah dulu lah. Bagus taktikal dulu. Jadi insyaAllah disambung lagi 16. Ya, mudah-mudahan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.